Oke, halo semua. Jadi ini adalah kira satu draft video, oke, untuk menerangkan struktur cadangan struktur-struktur sistem ini. Maksud ini adalah video yang draft kepada struktur yang masih draft. So, sebenarnya di sini kita perlukan banyak feedback, oke, bukan saja tentang video ini, tetapi juga tentang struktur-struktur, kalau ada yang mungkin tidak sesuai dan sebagainya lah. Oke, so untuk sistem big data ini kita pilih nama yang generik, tiada banding dan sebagainya, dan sangat panjang. Kenapa begitu? Supaya sebab message-nya di sini adalah sistem ini bukan untuk satu peringkat ataupun mana-mana lokasi, oke, dan juga bukan dibina oleh mana-mana lokasi ataupun peringkat saja, tetapi sistem bersama, yang meliputi semua peringkat lah, sekolah PPD dan KPN. So, terutama sekali mungkin sudah tentu kita akan start dengan sedikit technical lah, yaitu SharePoint ini hanya boleh diakses oleh yang MOEDL, so kenalah sign in MOEDL dengan Microsoft lah. Oke, yang kedua ialah bila nampak paparan Power BI begini, untuk terutama nanti yang banyak graf kan. So, untuk lebih senang navigate, di sini kita tekan maximize lah. Oke, so di sini ada beberapa ciri yang saya harap bila kita terangkan ciri ini, nampaklah kenapa kita perlu guna sistem yang sebegini dan bagaimanakah dia dapat menambah baik cara-cara tradisional. Oke, so yang pertama ialah single source of truth. Maksudnya di sini maksudnya sistem ini kita akan hanya gunakan satu store data lah dan satu sahaja. Maksudnya semua data ada satu salinan sahaja. Oke, kenapa kita perlu buat begini berbanding dengan isu tradisional ialah bila kita mau kutip data, kita tahu banyak salinan data, oke, dan dia berbeza mengikut peringkat lokasi. Kadang-kadang datanya berlainan, dan kadang-kadang formatnya berlainan, kadang-kadang belum berlainan kan. Oke, dan juga bila kita nampak ada inkonsistensi, kita akan guna banyak masa dan tenaga diperlukan untuk menentukan data mana yang tepat. Oke, so sebaliknya di sini kita hanya akan guna satu store data. Oke, sudah tentu yang cakap, kalau begini, kalau satu store data saja, kalau sini silap, semua pun silap kan? Ya betul. Oke, tetapi kita tengok berbanding dengan biasa ialah bila kita dapati data yang tidak tepat, disebabkan kesilapan ataupun disebabkan perubahan masa kan. Selepas kita sudah tahu yang mana tepat pun, kita perlu lagi update semua salinan kan, dan ini adalah amat sukar. Okey, so sebaliknya di sini, bila semua orang, tapi ini perlu kerjasama semualah kan. Bila semua data diletakkan di satu store dan semua orang bersetuju bahawa inilah yang kita akan rujuk. Sebab untuk teknikal memang sistem dia akan merujuk kepada satu set data saja. So semua analisis akan menggunakan data terkini dalam store data. So kita letak di satu tempat dan setiap perubahan penambahan data akan dikemas kini dalam store tersebut. Dan semua pihak akan bekerjasama untuk memperbaiki store data itu untuk kegunaan bersama. So kita tengok dengan cara ini, dia akan menghapuskan banyak-banyak kekurangan daripada sinilah. Sudah tentu mungkin tuan-tuan puan akan nampak first thing ialah satu store data, nanti kerahsiaan lah dari sini sebagainya. Itu kita akan sentuh ke yang selepasnya. Dan juga sebab kita hanya ada satu store data, bermaksud bila kita kumpulkan data dan kita kena pastikan kita kumpul raw data yang sepenuhnya. So bila kita kumpulkan, kita akan masukkan terus ke dalam store data. Akhirnya pengumpulan data ini tidak akan berulang. Sebaliknya kalau kita mau kumpul data analisis dan bukan raw data, kita akan nampak, sekolah kena analisis, lepas tu hantar ke PPD, PPD kena kumpul, lepas tu hantar ke JPN dan sebagainya kan. So pengumpulan data ini akan memerlukan banyak masa, kerana dia akan melalui pelbagai peringkat. Sudah tentu akan mungkin terfikir, kalau begini siapa akan buat analisis kan? Nanti kita akan tengok di yang ketiga. Dan juga mungkin satu ialah kita nampak kalau data dimasukkan ke dalam store data, adakah ini bermaksud, sebab memang ada sebabnya kadang-kala kita mau melalui peringkatan supaya ada penyeimbangkan dan pengesahan dan sebagainya. Tapi ini kita masukkan raw data ke dalam store data tidak bermaksud proses itu tidak berlaku. Sebaliknya proses itu lagi senang dilakukan. Sebab bila data itu sudah ada di sana, kita boleh buat sangat banyak dashboard dan report yang kita boleh terus semak data ini. Contohnya sekolah ini sudah hantar, itu belum hantar. Kita tengok data ini sudah betul, itu tak betul, dan sebagainya. So, proses itu masih berlaku.
Oke, dan juga kita tengok kalau ada data yang dalam sistem KPM, contohnya SAPS dan, kita akan coba usulkan mungkin data lain lagi macam EPDM kalau bolehlah, itu masih banyak teknikalnya. Oke, tapi macam SAPS memang kita sudah uji, kalau data itu memang sudah untuk satu negara kan. So, kalau kita import saja satu negeri, maksudnya data itu, perlu diimport satu kali sajalah. So, tidak perlu sekolah pergi buka SAPS dan sebagainya. Sudah tentulah perlu isi dalam SAPS lah kan. Oke, tetapi data itu tidak perlu dikumpul ataupun analisis tidak perlu dikumpul melalui sekolah untuk data yang memang sedia ada. Contohnya SAPS lah. So, hanya perlu ekspor sekaligus peringkat saja. Oke. Dan, sebenarnya biasanya kenapa pengumpulan data ini berulang ialah, walaupun kita buat analisis kan, dia berulang apabila ada bentuk analisis yang baru diperlukan kan. Okey, itu yang selalu berlaku kan kadang-kala kita mau analisis begini, so kita minta dari lokasi, lepas itu tiba-tiba kita mau tambah lagi faktor, contohnya jantina, SES dan sebagainya kan. So, kalau kita guna isu secara tradisional tanpa raw data memang akan berulang lah. Sebaliknya di sini dia tidak perlu diulang. Hanya kita perlu, tambahkan proses analisisnya. So itu yang ketiga. Pemrosesan dan analisis adalah efisien dan konsisten. Sebab bila semua data sudah di dalam satu store data. Sekali lagi ya, saya mau tekankan, dia di satu store data tidak bermaksud semua orang boleh akses store data itu. Kita akan set up dia punya akses juga. Tapi untuk sistem mengira dia akan ambil semua lah. Dan dia akan proses semua. So, pemrosesan data dilakukan sekaligus secara berpusat. Sebenarnya dia ada yang memang diproses, ada yang sebenarnya kita set up formula dia saja. Dan oleh itu, dia akan konsisten merentasi peringkat, lokasi, dan juga masa. Kalau data macam SAPS itu kalau berapa tahun strukturnya sama, in fact kita boleh backdate, kita boleh tengok 3-4 tahun. Berbanding dengan cara biasa ialah, setiap peringkat lokasi dia akan proses data dengan cara berlainan. So ini akan memerlukan banyak dan tenaga. Sudah tentulah di sini kita boleh nampak, lokasi mana yang lebih cantik dan sebagainya. Tapi akhirnya dia akan menyukakan perbandingan yang tepat sebab mungkin formula lokasi ini lain dengan formula lain. Ataupun presentation-nya kan, grafnya kan bukan senang untuk kita gabung balik, untuk kita banding ataupun kita mau gabung untuk peringkat yang lebih tinggi. Dan juga untuk masalah kan, kalau masuk tahun ini di bawah format ini, tahun depan di bawah format ini. So sebaliknya di sini kita akan buat, secara sama, so akhirnya prosesnya efisien lah. So kita tengok di sini, I think yang penting dalam video ini ialah bahawa, sudah tentulah pastinya kita kena ringkaskan main point-nya supaya lebih pendek. Tetapi yang penting ialah kita mau semua pihak nampak satulah manfaatnya, berbanding isu tradisional. Tapi pada masa sama kita perlu inilah kita perlu jawab kerisauan semua pihak. Sebab saya tahu memang akan ada banyak kerisauan, adakah ini akan menambah kerja, adakah ini katanya jadi tak rahsia dan sebagainya lah kan. Selain itu, I think paling bagus kalau sempat macam yang ini, mungkin macam SAPS ini, mungkin teruslah kita boleh tunjukkan yang walaupun yang masih prototype lah, kan, yang boleh kita analisis SAPS untuk satu negeri, satu negeri kalau nak PPD, nak ikut sekolah. Sebab kalau kita guna balik PDPA, hanya PDPA itu lain sikit sebab semua datanya memang dari Google Form lah kebanyakan kan. Kita mau tunjukkan bahawa dengan data lain, contoh SAPS, I think kalau sempat kita boleh tunjukkan yang pelbagai peringkat dan juga kalau dapat sempat kita tunjuk yang pelbagai masa. Merentasi tahun. Dan kalau sempat lagi kita boleh tunjukkan yang paling bagus ialah kalau yang kita boleh tengok budak ini, SAPS tahun ini begini, SAPS tahun ini beginilah. Supaya dia impact-nya bersalah kan. Sebab kalau cakap tak nampak, susah juga. So di sini ialah penting satu data, satu saja data tu tak berulang, lepas tu proses. Lepas ini yang keluar analisis lah. Iaitu analisis disediakan melalui peringkat lokasi berlainan. Akses boleh dikawal mengikut keperluan. Walaupun semua data dimasukkan dalam satu store data melalui SharePoint masing-masing, akhirnya analisis ini dia boleh sediakan mengikut peringkat lokasi berlainan lah. Sekali lagi ini mungkin kita boleh guna contoh PDPA ataupun kalau sempat kita tunjukkan SAPS lah.
kan. So, kalau yang umum macam yang untuk, yang umum lah, yang semua boleh akses, kita boleh tengok, analisis lah. Kita tak boleh tengok raw data kan, tapi kalau sampai ke sekolah, sekolah boleh tengok termasuknya yang pelajarnya lah. Okey, so, berbanding dengan cara tradisional ialah sama juga dengan sebab kita proses dia dengan cara berlainan, akhirnya analisisnya pun tidak konsisten lah. Okey, dan juga suka akses analisis menyeluruh untuk tujuan perbandingan dan penambahbaikan. So, maksudnya saya di sini ialah kalau boleh, nanti kita set up supaya sekolah boleh tengok terperinci pelajar-pelajarnya, setiap pelajarnya. Okay, but at the same time dia boleh pergi ke peringkat seterusnya, mungkin satu lagi peringkat PPD dan dia boleh tengok, analisis sekolah-sekolah, bukan raw data lah, tapi dia boleh tengok analisis sekolah-sekolah yang berhampiran ataupun negeri lain, okay, supaya kita boleh membuat perbandingan dan penambahbaikan lah. Okay, berbanding sekarang kita tengok laporan kami pelbagai peringkat di pelbagai tempat, agak sukar untuk kita, ambil dan juga kita banding. Okay, dan yang ini, of course bila semua raw data sudah dimasukkan ke dalam store data, I think kalau sempat saya tunjukkan inilah, ya itulah subs SES Cantina sebab bila benda begini, dia kena link setiap pelajar. Kalau boleh demo sedikit di sini dan mungkin just to show betapa senangnya ini boleh dibuat lah. Okay, supaya semua orang boleh nampak kenapa kita perlu masa untuk set up benda ini lah. Okay, berbanding kalau dengan contoh beginilah subs SES Cantina, kalau kita mau buat isu tradisional, memang sangat-sangat banyak kerja manual. Okey, bukan saja itu, bila dia banyak kerja manual, maksudnya banyak silap. Okey, dan bila kita mau update sesuatu, kita mau tukar sesuatu, mungkin terpaksalah kita buat dari awal sampai akhir. Okey, terus sekali lagi di sini mungkin kalau dapat demo sedikit lah kan di sini. Okey, jadi kita tengok yang 1 hingga 5 ini sebenarnya lebih kepada untuk kita menjadikan proses pengumpulan data, pengumpulan data, pemprosesan dan analisisnya menjadikan dia efisien dan boleh dicakapkan hampir selepas di-set up lah, okay, supaya semua proses agak automatik dan dia tidak real time lah, hanya dia boleh di-update mungkin kalau sekurang-kurangnya 1 hari pun, dalam 1 hari pun maksudnya setiap orang akan dapat akses data yang terbaru, analisis kepada raw data yang terbaru. Okey, tapi lebih daripada itu, kita mahu sistem ini bukan saja untuk tujuan itu, sebab kita tengok biasanya data itu digunakan untuk apa. Sebenarnya kita analisis data untuk apa. Okey, bukan saja untuk paparan cantik ataupun laporan, kan sebaliknya, ialah kita akan gunakan data itu untuk tindakan berfokus. Hanya pada biasanya apabila kita proses manual, dia berulang kan untuk mengumpul dan mengemas kini data. Okey, sebab kalau tindakan ini kamu mau, berdasarkan data katakanlah kehadiran kan. So, kamu kena kumpul itu letak dalam report, lepas tu kita akan buat tindakan, lepas tu kita mau cek, bila kita mau cek balik, kita akan mau cari balik data, apakah data terbaru dan sebagainya. Okay, so saya fikir boleh kita buat, sebaliknya kita akan buat paparan PDCA bersama dengan paparan data bersebelahan. Okey, maksudnya kita akan nampak contohnya data macam PDPA kan, data peratus guru, sebenarnya itu kita mau, sistem ini tapi tak sempat hari itu. Tapi nanti kita boleh cuba juga set up untuk test out lah. Okey, sebab maksudnya kita boleh tengok peratus, PDPA itu di kiri contohnya, kanannya kita akan nampak apakah tindakan yang sudah ataupun sedang dibuat. Okey, dan sebab dia akan update mengikut masa, so contohnya katakan minggu ketiga kita tengok data peratus yang rendah, kita tengoklah peratus rendah, lepas tu kita letaklah apa yang kita plan untuk buat. Ya, so bila sampai minggu ke-5 sudah ada data, kita boleh cek lah, kita tengok adakah sudah tercapai dan sebagainya. Kalau tercapai, okeylah, kalau tercapai mungkin kita akan seterusnya kita buat tindakan seterusnya lah. Okey, sebenarnya inilah idea utama untuk sistem ini, selain daripada yang itu. Okey, tapi sudah tentu paling bagus nanti kita boleh demo lah. Okey, satu lagi ialah bila kita buat yang tadi ini secara manual, juga agak susah untuk kita mengakses PDCA pelbagai peringkat lokasi. Okey, sudah tentulah kita ada, perkongsian terbaik, kita ada DP dan sebagainya kan. Okey, tapi, on the spot lah kan ataupun pada bila main masa katakan kita mau lihat saja satu isu, kita tengok sekolah ini sedang buat apa, perkembangannya apa. Okey, so kalau kita berpadankan yang ini dengan ini, dan kita boleh lihatlah PDCA melintasi semua peringkat dan lokasi dan yang agak terbarulah setakat yang mereka update lah. Okey, dan dia tidak akan susahlah, kita hanya klik, kita pilih sekolah ke PPD dan sebagainya.
Okey, so itu idenya dan juga kita bayangkan bila semua PDCA ini, sudah tentulah PDCA kadang-kala dia banyak format dan dia sangat teliti lah, hanya kita mungkin kita letak catatan ringkas, okey, bersebelah paparan data dan kalau kita mau letak lebih banyak, detail sudah kita link sajalah dengan kertas kerja kita, video kita, PowerPoint dan sebagainya lah. So itu idenya. Okey, dan bila kita nampak dia semua di satu tempat, maksudnya kita boleh juga, dia menjadi satu perkongsian aman terbaik lah. Maksudnya kalau sekolah kita ada isu ini, kita tengok sekolah lain adakah pernah dia ada isu ini dan kita boleh tengoklah apakah yang pernah dia buat sama ada percaya ke tidak lah. Okey, mengatasi masalah dan ini boleh juga bertahun lah, hanya mungkin nanti kita tengok bolehkah backdated ke tidak. Okey, so ini sudah tentu, lebih lebih meyakinkan bila kita ada contoh lah kan. Okey, dan so sebaliknya, ya untuk yang kedua ini ialah sebab kalau kita nampak di sini macam banyak kerja kan, belum lagi kita nampak komponen data yang kita akan cuba masuk di sini. Okey, tapi dari desain awalnya ialah semua kerja yang manual itu kita akan cuba otomasikan, kita akan cuba cari cara untuk otomasikan lah, supaya akhirnya kerja manual yang ada hanyalah tinggal yang masukkan data lah. Okey, yang lain semuanya akan dibuat automated. Okey, kenapa kita perlu automated? Sebab satu ialah masa lah, yang kedua ialah untuk mengurangkan kesilapan. Okey, sebaliknya, okey, balik kepada mungkin yang tadi ini ya, proses analisis. Mungkin kita cakap, kita tidak boleh analisis benda itu secara berpusat. Setiap, lokasi perlu analisis data sendiri supaya mereka tahu data mereka sendiri dan juga akan buat tindakan. Okey, itu yang biasanya kita akan dengar. Okey, betul lah kan, lokasi perlu tahu data mereka sendiri, okey, dan juga mereka perlu analisis dan mereka akan membuat tindakan. Okey, hanya kita tengok di sini tidak bermaksud lokasi tidak bekerja. Okey, hanya kerja manual semua ini bila sudah diproses secara automatik, maksudnya kita hanya pastikan raw data sudah masuk, nah kita boleh sudah terus buka analisis dan kita ada lebih banyak masa. Di sinilah masa dan tenaga sebaliknya kita akan fokuskan tengok betul-betul data mana yang menunjukkan keadaan sebenar. Ya, sebab kita klik kita boleh tengok keseluruhan dan sebaliknya masa tenaga difokuskan kepada tindakan. Okey, dan bukannya kepada manual data lah. Okey, itu kenapa kita perlu buat beginilah. Lagipun bila kita mau framework ini, kita boleh masukkan pelbagai jenis data, memang perlu otomasikan lah. Okey, setakat ini hampir semua proses kita sudah kaji cara lah, walaupun masa mengkaji itu lebih banyak masa, tetapi boleh di-apply untuk banyak proses, so mungkin akan lebih senang lah. Okey, satu lagi ialah bila kita nampak, sistem yang begitu macam besar kan, siapa yang akan maintain dan sebagainya. So, sebaliknya bila kita design ini, kita pastikan semua dokumentasinya penuh, dan juga kita nampak semua data dan juga sistem dia tidak terlink kepada satu orang punya ID sajalah, itu kita guna Teams dan sebagainya. Sebaliknya kadang kalau kita nampak sistem analisis sangat bagus, oleh satu guru, satu sekolah, dan lepas semua mereka letak branding mereka kan. So, dia terikat dengan orang itu. Kalau nak orang lain nak guna, boleh. Tapi kadang-kala banyak isu yang lain lah kan. Dan juga bila sistem itu dia punya, suka kita untuk cadangkan penambahbaikan lah kan. Sebab nanti kalau kita cakap boleh ke ni, nanti dia rasa kita kritik dan sebagainya lah. Dan susah untuk share dia punya source code dan sebagainya lah. Okay, so untuk di sini kita akan buatnya secara terbuka. Okay, siapa saja boleh bagi maklum balas, kita akan tambahbaikan lah. Okay, melalui PDCA ke maklumat perbincangan bersama itu akan dibawa. Okay, so setakat ini yang 8 ciri inilah. Rasa kita boleh nampak yang 1 hingga 5 untuk menjadikan dia lebih efisien. Ini supaya menjadikan kita lebih senang tengok data, kita bertindak atas data. Okay, so kita sekurang-kurangnya kita letak supaya kita senang, walaupun tak teliti kita nampak one through apa yang sedang dibuat untuk ini, apa yang sedang dibuat ini dan sebagainya lah. Okay, supaya kita nampak flow PDCA-nya lah. Okay, 78 lebih kepada sistem dan penambahbaikan sistem. Okay, untuk headcount pula, sudah tentu, sebenarnya di SAPS ada sistem headcount kan, tapi sebab bila sistem SAPS agak tidak menentu kan, kita tidak tahu bila buka tutup. So, boleh juga kita guna, buat satu sistem headcount, tapi, beberapa masalah perlu diselesaikan dululah. Satu ialah, untuk kena pasti pelajar di sekolah kena siapkan dulu APDM. Lepas tu kena cara untuk kita buat template di mana
Takkanlah kita mau guru lagi isi nama pelajar kan, tidak perlu. Hanya nanti kita kena sudah berjaya, hanya belum optimize lagi lah proses untuk eksporkan setiap pelajar, mungkin ambil terlalu banyak masalah. Ya, tapi kita boleh bayangkan bila kita di store data kita ada head count setiap pelajar. Okay, dan kita boleh proses dia seperti kita proses subs dan SPM lah. So, kita boleh zoom in, kita boleh masukkan faktor-faktor lain dan sebagainya lah. Okay. Yang di bawah ini semua ialah data-data yang mungkin boleh kita masukkan, semua agak KIV lagi. So, kalau guru katakan kita mau masukkan, tapi sudah tentu kita perlu fikirlah macam mana kita mau setup for datanya. Okay, di mana hanya maklumat yang tidak perlu orang lain tidak akan dapat akses lah. Nanti kita fikirlah. Oke, sama juga dengan shift transisi, kena siapkan dulu sistem EPDM lah, pemulihan kehadiran. Kalau kita dapat paling bagus ialah kita dapat raw data setiap pelajar lah. Oke, bukan saja peratus pelajar, kita tahu pelajar ini kehadirannya macam mana dan sebagainya lah. Oke, so kita nampak actually in the end ialah bukan saja dari segi lokasi, tapi di peringkat, saya rasa di peringkat sekolah lah, ataupun mungkin di peringkat PPD ialah, kita boleh bayangkan ialah bila kita boleh, seperti juga PDPA kan, di sistem PDPA kita boleh sudah klik satu nama guru, kita boleh nampak apa yang dia ajar, subjek dia ajar dan sebagainya. So, di sini apa yang kita aim lah kan pada akhirnya lah, bila kita boleh klik pelajar ini, kita boleh nampak lah keputusan di sekolahnya, kehadirannya. Okey, lepas tu bila selepas di SPM kita boleh, kalau boleh lah kita mau tengok juga selepas SPM dia pergi ke mana, pergi STPM ke dan sebagainya lah. Okey, so sudah tentulah ini macam banyak janji kosong di sini saja kan, tapi sengaja saya letak di sini supaya kita nampak, bila kita nampak okey, inilah tujuannya kita akan membuatkan ini secara bersamalah buat sistem ini. Okey. Okey, so yang ini adalah bahagian pertama. So, sebenarnya di page kedua ada lagi. Hanya saya susun begini supaya ini adalah ciri-ciri sistem. Inilah yang kita mau bagi first impression yang bagus lah. Okey. Yang kedua di sini adalah lebih kepada sebab sebenarnya kenapa kita perlu, mungkin saya terangkan sikit sini lah. Kenapa kita perlu split begitu banyak sebenarnya ialah sebab kita tiada license Power BI yang banyak. Okay. Sebaliknya kita akan guna beberapa benda seperti SharePoint, tapi saya rasa kita tidak terangkan di sini lah. Okay. Tapi yang saya mau tunjukkan di sini, supaya kalau boleh, bila kita masuk sini, so lepas tu di sini kita bolehlah, pergi ke mana-mana lah. Okay, pergi ke site sekolah, pergi ke site PBD dan sebagainya lah. Dan juga seperti katakan, semua benda perlu ada panduan, so dia akan diletak di sini, ini pun belum dibuat. Okay, ada sumber, dan juga yang paling penting sekali, penambahbaikan berterusan lah. Okay, so di sini kalau ada sesiapa dia mau hantar cadangan lain, okay, dia akan isi secara, ini belum login kan. Okay. Dia akan masuk melalui, dia akan hantar melalui Google Form, ataupun saya rasa yang grup Telegram perbincangan itu pun sudah saya letak di sini. Saya rasa kita boleh jemputlah lebih yang berminat untuk masuk dan kemudian untuk penambahkan. Okay, so saya rasa sampai sini dulu. So, saya rasa yang paling penting yang inilah. Okay, so seperti saya rasa paling penting ialah kalau boleh kita demo setiap, sudah perlu diringkaskan, dan kalau boleh demo sedikit di sinilah. Okey, tapi juga kalau ada apa-apa komen tentang yang struktur ini ya, keseluruhan lah. Okey, boleh kita tengok macam mana. Okey, terima kasih.